Berita terkini Liga Super, Sabah FC pesta jaringan di Likas, Selangor FC bermasalah, adakah Nizam Jamil letak jawatan? Sabah FC mempamerkan aksi 5 bintang dalam Melaka kemenangan 5-2 ke atas Kedah Darul Aman dalam aksi Liga Super yang berlangsung di Stadium Likas malam tadi. Pertemuan antara Sabah dan Kedah ini merupakan perlawanan tertangguh dengan buruan 3 mata tetap menjadi keutamaan kedua-dua pasukan. Skuad kendalian Ong Kim Sue meraih kelebihan seawal minit kedua perlawanan apabila Rizal Azali melakukan kekasaran dan Sadil Ramdhani menggunakan peluang sebaik mungkin untuk membenarkan Sabah mendahului 1-0. Ketika kedua-dua pasukan hampir menuju bilik persalinan, Kedah menemui jalan untuk menyamakan kedudukan apabila Clilton menanduk masuk sepakan sudut. Bersambung dalam separuh masa kedua, Sabah hanya memerlukan 3 minit untuk kembali di hadapan menerusi Joao Pedro. Milos Gordic membantu Kedah kembali mengikat kedudukan, namun ia bersifat sementara apabila Sabah kembali mendahului yang menyaksikan Pedro meledak gol kedua peribadi. Dua lagi gol menerusi S. Kumar Ahran dan Gary Steven Robat menamatkan malam penuh gemilang buat Sabah FC menutup perlawanan dengan kemenangan 5-2. Pemain Selangor masih sayangkan Nizam Jamil. Kapten Selangor FC, Safwan Baharudin mendedahkan barisan pemain pasukan itu masih sayangkan pengendali mereka, Nizam Jamil. Jurulatih berusia 44 tahun itu berdepan tekanan apabila Merah Kuning tewas 3-0 kepada Johor Darul Tazim FC dalam aksi terbaru Liga pada 27 Oktober lalu. Kekalahan ini merupakan kekalahan kedua Selangor di tangan JDT untuk musim 2024. Sebelum ini, pasukan itu turut tewas kepada lawan sama di pentas final Piala FA 2024. Meskipun berdepan tekanan daripada penyokong, Safwan berharap idmat bekas pemain kebangsaan itu dapat dikekalkan sebagai pengendali Selangor. Ini kerana para pemain Merah Kuning cukup menghormati Nizam Jamil. Malah, mereka bersedia memberi sokongan kepada beliau sehingga ke akhirnya. Kapten Selangor FC, Safwan Baharudin, menyatakan sokongannya terhadap jurulatih pasukan, Nizam Jamil, walaupun pasukan mengalami kekalahan baru-baru ini kepada JDT. Beliau menyedari tekanan daripada penyokong yang mengharapkan tindakan dari pihak pengurusan, namun menegaskan rasa hormatnya terhadap Nizam Jamil sebagai jurulatih tempatan yang berusaha keras untuk memimpin pasukan. Safwan juga memuji kemampuan Nizam dan menyatakan komitmen seluruh pasukan untuk terus berjuang di bawah bimbingannya hingga ke akhir. Keputusan ini menyaksikan Selangor ketinggalan 8 mata di belakang JDT yang terus gah bertakhta di Persada Liga. Selepas ini, Merah Kuning bakal berdepan cabaran Kedah Darul Aman FC di Stadium Darul Aman pada 2 November ini.